幻想まみれこの街の演奏玉たまま一度ついておいで世界中魅了するほどに豪華なジャパン一番ジャンプアランさうちらの出番テリヤキボーイズ in the place to be 見せてやろうリジナル VIP Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okay, hari ni saya nak terangkan macam mana pintu kancil ni cut しかし下り区間で一気に差が縮まる。それもそのはず、86とシビック R の重量差は100キロ以上。軽さはやっぱり大きな武器なのだ。 Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okay, saya nak tunjukkan masalah kereta kancil ni. Pintu dia susah nak tutup rapat macam ni, dia terbuka. Akan pertama ada macam ni, patutnya dia terus boleh tutup. Jadi masalah dia kita boleh tengok sini. Ni tengok dalam ni. Ini dia punya hitam tu dah pecah. Ini pun sama. Ini hitam tu pecah. Jadi sebab tu kita boleh tutup rapat. Sebab ni tolak je dah boleh tutup rapat. Stop. Okay, kita beli baru dia punya nama dia STRICKER. Jadi kita tengok beli dekat Shopee RM20 je ni. Okay, ini tukar. Okay, ini skru ni ketat sikit lah. Jadi kalau ada punch lagi bagus lah. Tapi saya guna macam ni. Screwdriver dia bentuk macam skru ni, boleh guna sepanah. Okay. Kita boleh buka lah. LITEACE. Tengok, mudah je tutup. Okay, itu saja perkongsian dia saya hari ini. Okay, kita boleh buat 4 pintu lah, benda yang sama.